Tujuan kita meminta supaya mereka dapat kelulusan daripada kita supaya kita mempunyai makluman tentang program-program yang dirancang, dan kalau mahu menggunakan jata negeri biasanya mestilah mempunyai kerjasama dengan pihak negeri, kerana kita tak tahu kadang-kadang setengah-setengah program tu implikasinya adalah pada kerajaan. Jadi tanpa makluman daripada pada kerajaan, maka dia kadang-kadang memberikan kesan negatif juga kepada kerajaan, kerana dia melibatkan kelulusan, melibatkan program-program siapa pengancurnya dan sebagainya. Jata itu biasanya melambangkan bahawa adalah milik kerajaan negeri di sini.